Assalamualaikum. Jadi hari ini saya ingin berkongsikan bagaimana saya menghasilkan kuisis tanpa menaik soalan. Saya menggunakan dua kaedah. Okay, jom Cikgu Siti share tutorial. Okey, kaedah yang pertama, saya akan screenshotkan soalan dalam bentuk picture. Okey, so kita tak perlu type lah. Jadi contoh ini saya dah buka. Okey, saya menggunakan iPad. Cikgu boleh gunakan phone cikgu, cikgu boleh gunakan tab cikgu, okey. Jadi kita screenshot. Contoh saya nak ambil soalan ni. Saya berterima kasih dulu kepada kawan saya Cikgu Fazli yang hasilkan modul ni, modul soalan-soalan SPM kimia. Jadi bila saya screenshot, kita crop terus. Okey, contoh soalan ni. Save to photo. Okey, sekarang kita buka quizzes. Okey, pastikan cikgu dah dah sign up quizzes, okey, as a teacher dengan student. Okey, macam contohnya saya dah sign up menggunakan email D5, okey. Boleh lihat di situ Siti MOE. Okey, sekarang macam ni paparannya. Okey, sekarang tekan create quiz. Okey, jadi contoh nama quiz saya ni temperature. Sebab saya nak buat soalan rate of reaction faktor temperature ROR, rate of reaction. Okey, and then choose relevant subject iaitu chemistry. Okay, tekan next. Okay, saya tunjuk ni lah. Kerja eh. Okay, sekarang kita ada beberapa pilihan. Multiple choice, checkbox, fill in blank, pool, open-ended and slide. Okay, kalau macam contoh soalan objektif tadi, kita ambil multiple choice. Okay, jadi di sini okay, nampak image sini. Okay, tekan image. Okay, tekan dan carilah image kita di photo library. Kalau phone cikgu ada di photo library, okay, use. Okay, oleh kerana image tadi dah ada A, B, C, D, jadi di option answer nanti kita hanya perlu menulis A, B, C dan D. Okay, jadi jangan lupa letak jawapan. Okay, jadi saya sekarang contohnya saya letak jawapannya A lah. Tapi bukanlah jawapan sebenar ni. Saya letak dulu. Okay. And then kita boleh tukarkan masa. Okay, masa di bawah ni sekejap eh. Okay, cikgu-cikgu harap cikgu nampak masa kat bawah tu. 30 second. Jadi boleh letak masa yang bersesuaian. Okay. Sebab saya tak nak pelajar saya masa jawab tu rushing, nampak dia punya masa timeline tu dah nak habis, jadi dia terus hentam. Mungkin letak 1 minit atau 2 minit. Okay. Contoh kalau soalan pengiraan, saya nak letak 2 minit. Okay. Jadi save dan buatlah soalan seterusnya dengan tambah new question. Okay, tambah new question dan ulang balik apa yang kita buat tadi. Jadi saya hanya tunjuk satu soalan aja lah. And then tekan okay, kita tak habis lagi. Kita baru letak soalan, kita letak jawapan. Okay, kita perlu letak image untuk quiz ni. Okay, jadi saya akan cari image dalam gambar phone saya ni. Ada image tak? Okay. Okay, kadang-kadang saya buat di laptop. So, katakan saya letak image logo sekolah derma lah. Okay, cikgu boleh, cikgu boleh Google save image tu. Image contoh soalan kimia, gambar kimia ke apa kan. Okay, and then okay, kita lihat grade pelajar saya. Okay, grade pelajar saya 11 ke 12 lah. Okay, cikgu boleh check grade ni di Google. Okay, umur berapa dengan grade berapa. And then save.
Okay, at least 4 question dekat sini. Kalau nak quality quiz kita ni baik, kita at least 4 question. Sekejap, kita try save tengok. And then, okay, macam mana kita nak kongsikan soalan quiz kita? Kita just share, copy link. Okay, dan boleh paste lah di Google Classroom ataupun boleh paste di WhatsApp terus. Okay. Okay, kaedah yang kedua. Kaedah yang kedua, sama create quiz. Okay, ataupun kaedah yang kedua ni saya guna soalan yang sama. Okay, contohnya kita edit, copy and edit, kita boleh edit. Kita berada di quiz yang sama tapi kita tak menggunakan soalan yang kita screenshot tadi. Kita menggunakan kaedah teleport. Okay, teleport ni kita ambil soalan-soalan yang cikgu lain buat. Okay, di teleport, okay, sekarang dia dah search dah tajuk saya tadi, temperature ROR kan. So oleh kerana saya mengajar dalam dual language program DLP, jadi agak banyak lah pilihan jawapan daripada luar negara. Tapi sebenarnya kalau soalan-soalan versi dalam Malaysia pun banyak je cikgu yang telah buat, jadi kita boleh ambil lah contoh yang nak ambil. Okey, contoh kita baca dulu. Which reaction has highest rate of reaction? Kita baca dululah jawapan dia okey ke tak. Okey, katakan okey, tekan add. Okey, bila kita tekan add, terus masuk ke question 2 kita. Okey, kalau rasa macam jawapan dia guna term yang tak sama dengan kita, kita edit lah. Okey, kita boleh edit. Okey, kita nak guna bahasa yang lebih dekat dengan pelajar kita ke, kita boleh edit. Okey, okey, save. Kita lipat ni like, yang paling mudah lah sebab kita just ambil je. Okey, soalan daripada rakan-rakan yang telah buat, telah menyumbang. Okey, contohnya kita baca, kita dah banyak pilihan. Okey, mungkin set ni kita tak nak tengok set lain. Okey, contoh, okay. What tool can we use to measure temperature? Okey, add. Kalau kita tak nak pun kita boleh delete. Okey, kita boleh duplicate dan ubah suai. Okey, jadi sekarang done. Okey, done. And then kita boleh, okey, yang share tadi, saya kongsikan tadi, share with instructor. Okey, kalau untuk share kepada pelajar, assign homework and then custom deadline bila nak habis dia punya duration untuk dia jawab soalan tu. Okey, katakan seminggu kemudian. Okey, and then continue. Okey, share a link. Yang ni baru ambil copy link ni, hantar kepada pelajar. Okey. Okey, sebelum saya tamatkan saya punya sesi tutorial hari ni, saya nak berkongsi di mana kita ingin lihat siapa pelajar yang telah menjawab dan analyze apa soalan tadi. Okey, tekan di report dan sekarang ini adalah quiz-quiz yang kita telah create. Dan contohnya, okey, sebelum ni saya ada create soalan concentration of ROR. Okey, jadi kita boleh lihat nama-nama pelajar yang telah menggunakan quizzes ini, soalan quizzes ini, dan berapakah yang betul dan berapa salah. Okey, bagaimana kita nak lihat dia punya analysis item, kita tekan overview. Okey, kita boleh lihat question 5 hanya 38% sahaja yang betul. Dan kalau ikut cara saya akan tekankan perbincangan question 5. Saya rasa itu sahaja perkongsian saya untuk hari ini. Saya harap ilmu yang saya kongsikan hari ini bermanfaat. Jika bermanfaat, boleh berkongsi kepada rakan-rakan yang lain. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.